Baik, kita mulakan. Suratul Anfal, mulai daripada ayat 62. Ya, boleh catatkan makna. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in, dan jika. Yuridu, mereka berkehendak. Mereka berkehendak. An, bahawa. Yahda'uka, mereka menipu akan engkau. Mereka menipu akan engkau. Fa'inna, maka sesungguhnya. Hasbaka, cukuplah untuk engkau. Cukuplah untuk engkau. Allahu, Allah. Walladhi, dialah yang. Ayyadaka, telah menguatkan ia akan engkau. Telah menguatkan ia akan engkau. Binasrihi, dengan pertolongannya. Wabil mu'minin, dan dengan orang-orang yang beriman. Baik, saya masuk mula. Wa in yuridu an yahda'uka, dan jika mereka berkehendak bahawa mereka menipu akan engkau, ya Muhammad. Fa inna hasbakallah, maka sesungguhnya cukuplah untuk engkau Allah. Maksudnya, jika mereka mau menipu engkau, ya Muhammad, mereka berkehendak untuk menipumu, maka ucapkanlah hasbunallah, hasbiallah wa ni'mal wakil. Itu maksud hasbakallah tu. Cukuplah untuk engkau Allah. Jadi maksudnya Allah memerintahkan Nabi supaya mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah dan dia sebaik-baik yang menjaga. Itulah ucapan Nabi untuk memelihara daripada tipuan mereka. Wallazi ayyadaka binasrihi, dialah yang telah menguatkan ia akan kau dengan pertolongannya. Wabil mu'minin, dan dengan orang-orang yang beriman. Allah lah yang memberikan pertolongan kepada Nabi dan juga kepada orang-orang yang beriman. Ayat selanjutnya, ayat 63 kita sambung. Wa'allafa, dan telah mempersatukan ia. Dan telah mempersatukan ia. Baina, di antara. Qulubihim, hati-hati mereka. Lau, jikalau. Anfakta, telah engkau belanjakan. Ma, akan apa yang. Fil ardi, di bumi. Jami'an, semuanya. Ma, tidak dapat. Allafta, engkau
mempersatukan. Baina di antara qulubihim, hati-hati mereka. Walakinna, dan akan tetapi, Allah Allafa telah mempersatukan ia. Bainahum, di antara mereka. Innahu, sesungguhnya dia, azizun, amat gagah. Hakimun, lagi amat bijaksana. Baik, saya masuk mula ya. Wa'allafa baina qulubihim, dan telah mempersatukan ia di antara hati-hati mereka. Lau anfaqta, jikalau telah engkau infakkan atau engkau telah belanjakan ma fil ardi, apa yang di bumi jami'an semuanya, ma'allafta baina qulubihim, tidak dapat engkau persatukan di antara hati-hati mereka. Walakin Allah allafa bainahum, dan akan tapi Allah telah mempersatukan di antara mereka. Innahu azizun hakim, sesungguhnya dia, iaitu Allah, amat gagah lagi amat bijaksana. Ya, ayat ini ya diambil perhatian ataupun ya ditandakan dalil bahawa manusia tidak dapat nak mempersatukan hati-hati. Ya, nah, ini dalilnya bahawa manusia tidak dapat nak mempersatukan hati-hati. Walaupun dibelanjakan apa? Satu dunia sekalipun. Ya, untuk mempersatukan hati-hati. Manusia tidak akan dapat mempersatukan hati-hati. Yang boleh mempersatukan hati-hati ialah Allah. Itu dalilnya. Ini dalilnya. Lau anfaqta ma fil ardi jami'ah. Daripada lau tu. Jikalau engkau belanjakan apa yang di bumi semuanya, ma'allafta baina qulubihim, tidak dapat engkau persatukan di antara hati-hati mereka. Walakinna, dan akan tetapi, Allah allafa bainahum. Ya, dan akan tapi Allah telah mempersatukan ia di antara mereka. Nah, ini dalil. Ya, dalil yang perlu diambil. Ditandakan situ. Dalil yang mana manusia tidak dapat mempersatukan apa? Hati-hati. Orang-orang musyrikin Makkah, ya, mereka berpuak-puak. Dan di antara mereka saling berperang suku antara suku. Ya, di antara suku-suku atau puak-puak itu mereka berperang. Ya, kadang makan berbulan-bulan, kadang makan bertahun-tahun. Ya. Jadi, tak ada siapa boleh persatukan hati. Ya, dengan datangnya Islam tadi, maka mereka dia boleh bersatu. Ya, dengan satu panji-panji iaitu Islam. Ya, sebab itu Allah yang boleh mempersatukan hati-hati mereka. Sebab itu, ya, ini ia penting. Bahawa memang kita tidak dapat mempersatukan hati-hati. Ya, tapi seandainya dengan dasar ya Islam, ya, jangan fikirkan ya kedudukan pendapat, perbezaan pendapat, tapi kerana nak selamatkan Islam,
Ya, di situlah akan bersatu. Ya, hati-hati akan bersatu. Jadi, dia kena ingat bahawa ya, kalau kita belanjakan sekalipun satu dunia ini, tujuannya apa? Ya, nak mempersatukan hati manusia. Allah katakan tak dapat. Tapi yang dapat siapa? Allah yang dapat mempersatukan hati-hati mereka. Dengan adanya Islam datang kepada ya, mereka telah bersatu hati. Walaupun asalnya mereka bermusuh-musuhan. Ya. Inilah sifat Allah yang aziz, amat gagah, lagi hakim, lagi amat bijaksana. Jadi boleh tandakan ayat ini. Daripada mana mula daripada law anfaqta ma fi ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinnallaha allafa bainahum. Sampai situ. Ya. Baik, sama lagi. Ya ayyuhan nabi. Wahai nabi. Ya ayyuhan ni digunakan kalau depannya ada alif lam. Depannya ada alif lam baru digunakan ya ayyuha, wahai. Ya ayyuhan nabi ada alif lam. Kalau ya ayyuhan nas, wahai manusia, ada alif lam. Ya, tapi kalau tak ada alif lam tak boleh gunakan ayyuha. Gunakan ya saja. Contohnya ya Muhammad. Ya. Ya Rasul, salam alaika. Kan? Ya Rasul, mana ada alif lam? Ya, tapi kalau ada alif lam, ya ayyuhar Rasul, baru gunakan ayyuha. Kalau depannya ada alif lam. Ya ayyuhar Rasul, ada alif lam. Tapi kalau tak ada alif lam, ya Rasul saja. Ya. Ya Nabi, salam alaika. Ya Nabi tak ada, ya alif lam. Ya Muhammad, ya. Ya Safwan, macam tu. Tapi kalau ada alif lam, dia kena tambah ayyuha. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, sebab ada alif lam. Hasbuka, cukuplah untuk engkau. Allahu Allah. Waman, dan orang yang ittaba'aka, telah mengikut ia akan engkau. Telah mengikut ia akan engkau. Minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Saya mak balik. Ya ayuhan nabi, wahai nabi. Hasbukallah. Cukuplah buat engkau atau untuk engkau Allah. Itu dikatakan, ya, hasbukallah tu. Maksudnya Allah suruh Nabi mengatakan, ya hasbiyallah wa ni'mal wakil. Kita hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu ucapan baik, itu ucapan tawakal. Ya, jadi jangan lupa kita selalu mengucapkan selain daripada perkataan tawakal tu ala Allah, kita boleh mengucapkan juga hasbunallah wa ni'mal wakil. Kalau nak tambah lagi ni'mal maula wa ni'man nasir, lagi baik. Ya. Ditambah lagi sifat Allah ni'mal maula, sebaik-baik pelindung, wa ni'man nasir, dan sebaik-baik penolong. Kita tambah lagi. Ya. Wahai Nabi, cukuplah buat engkau Allah. Allah cukup buat engkau ya Rasul, ya Nabi. Manittaba'a wa manittaba'aka minal mu'minin, dan orang yang telah mengikut ia akan engkau daripada orang-orang yang beriman. Ya, jangan hiraukan orang-orang yang kafir.
cukuplah Allah dan cukuplah orang-orang mukmin yang mengikuti engkau. Ya. Itu kata Allah Ta'ala kepada Nabi. Sambung lagi ayat selanjutnya, ayat 65. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, harid, galakkanlah oleh engkau. Galakkanlah oleh engkau. Al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman. Alal qital, atas peperangan. In yakun, jika ia ada, minkum, daripada kamu, isruna, 20. Sobiruna, orang-orang yang sabar. Yaglibuna, mereka dapat mengalahkan. Mi'ataini, 200. Wa'in, dan jika, yakun, ia ada, minkum, daripada kamu, mi'atun, 100. Yaglibu, mereka dapat mengalahkan. Alfan, 1000. Minal lazina, daripada orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka. Kaumun, kaum. La yafqahun, tidak mereka paham. Baik, saya masuk mula. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, haridil mu'minina alal qital, galakkanlah oleh engkau akan orang beriman atas peperangan. Ayat ini, ya, Allah memerintahkan supaya menggalakkan orang-orang mukmin berperang. Ya, sama artinya, ya, kerajaan mesti menggalakkan, ya, orang-orang untuk, ya, masuk jadi askar. Ya. Syaratnya, mestilah ada sesuatu yang menggalakkan mereka suka untuk masuk. Ya. Jaminan-jaminan diri, ya, yang boleh menyenangkan hatinya. Contohnya, ya, diberikan perumahan yang baik untuknya, ya, diberikan, ya, gaji yang baik untuknya, dan macam-macamlah inisiatif yang perlu diberikan. Kalau tidak, siapa nak, ya, masuk jadi askar kalau tidak ada penggalak yang istimewa buat mereka. Ya. Sedangkan pekerjaan-pekerjaan lain banyak yang mereka boleh pilih. Ya. Kalau dulu memang, ya, kurang adanya pekerjaan-pekerjaan lain sebab industri, ya, tidak banyak. Jadi, ya, mereka berlumba-lumba untuk masuk jadi askar. Ya. Jadi kalau sekarang ini, dia telah tercabar. Terkadang iklan-iklan untuk mengambil prajurit baru,
susah. Tak sampai kepada matlamat yang dikendaki. Sebab itu pentingnya harid. Harid ni makna galakkan. Sesuatu yang boleh menggalakkan, menyenangkan, menyeronokkan untuk mereka masuk. Kalau masuk dengan keadaan gaji yang rendah, dengan keadaan rumah yang sempit, dengan tidak ada jaminan anak isteri yang ditinggalkan, dia tak ada artinya lah. Sebab itu di sini katakan harid, suruh galakkan. Sebab askar ni adalah penting, bukan macam polis. Askar ni lebih penting sebab dia barisan yang pertama dalam peperangan. Dia barisan pertama untuk mempertahankan negara. Bukan semua orang boleh terlatih sebagaimana latihan dalam askar. Tak ada. Dalam askar latihan dia berlainan dengan yang lain. Sebab itu kemampuan atau kekuatan negara bergantung kepada adanya askar. Sebab itu di sini suruh galakkan supaya orang-orang mukmin suka kepada lorong ini. Dijanjikan oleh Allah Ta'ala, in yakun minkum ishruna sabiruna. Jika ia ada daripada kamu 20 orang-orang yang sabar, yaglibu mi'ataini, mereka dapat mengalahkan 200. Wa in yakum minkum mi'atun, dan jika ia ada daripada kamu 100, yaglibuna alfan, mereka dapat mengalahkan 1000 minal lazina kafaru, daripada orang yang telah kafir mereka. Nampak tak kelebihan Allah berikan? Orang mukmin matlamat dia, mati dia syahid. Orang kafir apa yang matlamat dia? Matlamat dia nak menegakkan kezaliman mereka, nak menegakkan segala peraturan yang dibuat oleh hawa nafsu mereka. Sedangkan orang mukmin nak menegakkan kalimah Allah di muka bumi. Jadi mereka mati sebagai mati syahid, mati mulia, mati syurga. Apa yang mereka hendakkan, orang kafir tak ada. Sebab itu Allah katakan, kalau ada 20 yang benar-benar sabar memperjuangkan agama Allah, mereka ni boleh mengalahkan 200. 200. Kalau ada 100 pula, boleh mengalahkan 1000. Tak perlu banyak. Contohnya dulu semasa perang Badar, orang mukmin hanya ada 330 orang saja. Sedangkan orang kafir ada 1000 orang. Kenapa orang mukmin boleh dapat mengalahkan jumlah yang kecil? Itu janji Allah Ta'ala. 20 boleh mengalahkan 100, kalau ada 100 boleh mengalahkan 2000. Kalau 1000 boleh mengalahkan 2000. Itu janji Allah Ta'ala. Kalau 100 boleh dapat mengalahkan 100 boleh dapat mengalahkan 1000. Bi'annahum qaumun la yafqahun, dengan sebab bahawa mereka kaum tidak mereka memahami atau tidak mereka mengerti. Siapa? Orang kafir. Orang kafir dia tidak mengerti perjuangan orang-orang Islam. Dia sanggup mati. Sedangkan orang kafir ni takut mati. Itu bezanya. Tengok perkataan yang kita dapat dari spesies ini, ada mi'ataini, 200. Kalau 100, mi'atun. Kalau nak jadikan 200, tambah yanun saja, mi'ataini. Jadi 200. Kalau 1, mi'atun. Kalau 200, mi'ataini. Alfun pun sama. Alfan tu kita bunyikan depan dulu, alfun. 1000. Kalau 2000 tambah yanun, alfaini. 2000. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ayat yang ke-66. Al-an, sekarang. Khaffafa, telah meringankan ia. Ankum, dari kamu. Wa alima, dan telah mengetahui ia.
dan telah mengetahui ia anna bahawasanya fikum pada kamu dha'fan ada kelemahan. Fa'in maka jika yakun ia ada. Minkum daripada kamu mi'atun 100. Sabirotun yang sabar. Yaglibu mereka dapat mengalahkan. Mi'ataini 200. Wa in yakun wa in dan jika yakun ia ada. Minkum daripada kamu alfun 1000. Yaglibu mereka dapat mengalahkan. Alfaini 2000. Biiznillah dengan izin Allah. Wallah dan Allah. Ma'as-sabirin bersama orang-orang yang sabar. Okay, saya masuk mula. Al-an sekarang. Khaffafallahu ankum telah meringankan ia dari kamu. Wa'alima dan telah mengetahui ia anna fikum dha'fan bahawasanya pada kamu ada kelemahan. Maksudnya Allah tahu. Ya, ada kelemahan ya pada ya orang-orang mukmin. Ya, mungkin kelemahan dalam segi bilangan askarnya, bilangan senjatanya, ya, dan mungkin lain-lain ya ada kelemahan. Allah tahu. Tapi Allah menjanjikan fa'in yakum minkum mi'atun sabiratun maka jika ia ada daripada kamu 100 yang sabar, yaglibu mi'ataini mereka dapat mengalahkan 200. Kalau satu mi'atun, kalau 200 mi'ataini, ya. Wa in yakum minkum alfun dan jika ia ada daripada kamu 1000, yaglibu alfaini mereka dapat mengalahkan 2000. Tengok janji Allah. Ya. Artinya, ya orang kafir ya tidak dapat kelebihan ini. Sebab itu orang mukmin ya mati syahid tak ramai. Tapi kalau seandainya ya ada 1000, dia boleh mengalahkan 2000 pihak musuh. Biiznillah dengan izin Allah. Wallahu ma'as-sabirin dan Allah bersama orang-orang yang sabar. Ya. Ini Anfal. Anfal kan mengisahkan tentang peperangan. Ya. Macam mana yang berlaku ya sekarang di Palestin. Ya. Orang Hamas ya bukan ramai sangat ya tapi digeruni oleh pihak musuh. Ya. Hamas bukan penjahat. Hamas nak mengambil balik ya tanah air yang dirampas. Ya, dia nak berjuang untuk memerdekakan negara dia. Ya, tidak salah. Ya. Sebab negara dia makin lama makin kecil, makin ya, nak habis. Dia nak diambil ya oleh pihak musuh. Jadi tak salah dia mempertahankan
Ini negara dia, daripada terus menerus diceroboh, diambil. Ya. Jadi mereka adalah orang-orang yang terdiri pada orang-orang mukmin yang mengamalkan ayat-ayat Allah dan mereka yakin dengan pertolongan Allah. Baik, kita teruskan lagi ayat yang ke-67. Makana, tiada adalah ia. Li nabiin, bagi nabi. An yakuna, bahawa ia ada. Lahu, baginya. Asra, beberapa orang tawanan. Beberapa orang tawanan hatta sehingga. Yushina, ia menggempur. Ia menggempur. Fil ardi, di bumi. Turiduna, kamu berkendak. Aradad dunia, kebendaan dunia. Wallah, dan Allah. Yuridu, ia berkendak. Al-akhirah, akan akhirat. Wallah, dan Allah. Azizun, amat gagah. Hakim, lagi amat bijaksana. Semak semula. Maka nali nabiin an yakuna lahu asra. Tidak adalah ia bagi Nabi bahawa ia ada baginya orang-orang tawanan atau beberapa tawanan. Maknanya, tidak sayugianya, tidak sepatutnya seorang Nabi ada banyak orang-orang tawanan. Hatta, sehingga yushina fil ardi, sehingga ia gempur pada bumi. Maksudnya, Nabi mendapat orang-orang tawanan ini kerana dia sama berjuang menggempur musuh di bumi. Nabi ikut berperang. Nabi dulu, dia tidak duduk diam di masjid saja atau di pejabat saja, diarahkan orang-orang pergi perang. Tak. Nabi sendiri jadi kepala, mengepalai peperangan itu. Perhatikanlah sejarah berapa puluh peperangan. Semua Nabi ikut. Nabi beserta. Sekarang tak. Sekarang pembesar akan mengarahkan saja, dia duduk saja. Dia tak ikut. Kalau kita tengok cerita-cerita dulu, kita tengok, kalau berperang, raja ikut perang. Raja sekali ikut perang. Nampak tak? Kalau dulu-dulu mencerita. Raja sekali ikut sama berperang. Dia ikut serta. Tapi sekarang tak. Tak ada sama dengan apa yang berlaku dulu. Begitu juga diterangkan di sini. Turiduna aradad dunya. Kamu berkendak kebendaan dunia. Wallahu yuridul akhirah. Dan Allah berkendak akan akhirat. Kebanyakannya kadang hanya nak fikirkan hal dunia. Sedangkan Allah Ta'ala telah menjanjikan akhirat itu lebih baik daripada dunia. Wallahu azizun hakim, dan Allah amat gagah lagi amat bijaksana. Itulah sifat Allah. Ayat yang ke-68, laula, jikalau tidak.
kitabun, kitab, bracket ketetapan, minallah daripada Allah, sabaka telah terdahulu ia, lamassakum nescaya telah menyentuh ia akan kamu, nescaya telah menyentuh ia akan kamu, fima pada apa yang, akhostum telah mengambil kamu, azabun azab, azim yang amat besar. Sambung ayat 69. Fakulu, maka makanlah olehmu. Maka makanlah olehmu. Ghanimtum, mimma daripada apa yang. Ghanimtum telah kamu ambil rampasan perang. Telah kamu ambil rampasan perang. Telah kamu ambil rampasan perang, halalan yang halal, thayyiban yang baik. Wattaqullah, dan bertakwalah olehmu kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Simak semula ya. Laula kitabun minallahi sabaqa. Jikalau tidak, kitab di sini yang dimaksudkan ketetapan. Ya, bukan dengan makna kitab betul, bukan. Dengan makna ketetapan, walaupun bunyinya kitab. Ya. Sebab itu makna kitab ni bukan semua mesti buku. Ya. Kadang hukum, kadang ketetapan, kadang kewajipan. Ya, macam tu. Macam kita kata ayat tu, ya, lil mu'minina kitaban mawquta, ya. Waktu, ya, dengan makna lil mu'minina kitaban mawquta, ya. Sesungguhnya solat itu, ya, ditentukan kepada orang mukmin pada waktu yang ditentukan. Jadi gunakan kitaban. Kitaban bukan makna kitab, ya. Jadi di sini ketetapan. Jikalau tidak ketetapan daripada Allah, telah terdahulu ia, lamassakum fima akhastum azabun azim. Nescaya telah menyentuh ia akan kamu pada apa yang telah kamu ambil. Kamu akan menyentuh azabun azim, azab yang amat besar. Maksudnya, umat-umat dahulu, ya, mereka diharamkan, ya, nabi-nabi dulu diharamkan mengambil harta rampasan perang. Kepada Nabi Muhammad, Allah telah halalkan harta rampasan perang. Sebab itu, kalau tidak ketetapan Allah terdahulu, ya, nescaya kamu akan mendapat azab yang amat besar, ya, sebab kamu mengambil harta rampasan perang.
Tapi ya, Allah hanya menetapkan ya, kepada nabi-nabi dahulu tidak dibenarkan. Tapi kepada Nabi Muhammad dihalalkan mengambil harta rampasan perang. Ya. Fakulu mimma ghanintum halalan thayyiba, maka makanlah olehmu daripada apa yang telah kamu ambil ya, rampasan perang yang halal yang baik. Wattaqullah, dan bertakwalah olehmu kepada Allah, innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Itulah ya, cerita daripada suratul Anfal ya. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Sekali lagi InsyaAllah akan habis suratul Anfal ya. Akan datang kalau rajin nak catitlah dulu sampai habis ayat 75 ya. Ayat 75. Baik, kita sambung dengan kuliah Saraf pula ya. Pelajaran Saraf pula. Ya. Okey, buka mic. Sampai bilangan berapa? Bilangan berapa tu? Buka mic. Saraf. 36 Ustaz. 36. Tafsir Al-Ajwaf. 36 ya. Baik, kita teruskan dengan Tasriful Ajwaf ya, Ajwaf bi Ajwaf. Tasriful Ajwaf daripada bab fa'ala yufa'ilu, itu awana yu'awinu mu'awanatan. Ya, mohon buat pembetulan, dia punya masdarnya saya katakan bukan wi'anan ya, iwanan. Sebab ikut madi dia ain dulu. Jadi maka masdarnya kita kena sebut juga ain. Jadi iwanan. Muawanatan ataupun iwanan. Ya. Amarnya apa? Awin, nahilatu awin, isim fa'il muawinun, isim maf'ul muawanun. Makan zaman muawanun, madi majul uwina, mudhari majul yuawanu, mana bertolongan. Tamrin yang perlu dibuat iaitu 1, pawala, bertengkaran. Cuba buat madi, sebut madi pawala. Pawala. Mudhari'nya Yufawinu. Masdarnya Muawanatan. mufawalatan. Walatan. Ataupun apa? Piwalan. Amarnya apa? Amarnya pawil. Nahinya la tupawil. Isim fa'il Mufawinun. Isim maf'ul Mufawalun. Makan zaman mufawalun. Madi majhul uwila, mudhari majhul yupawalu. Mana bertengkaran. Nombor 2, dengan makna berputar-putaran. Dawaro. Cuba buat dawaro. Dawaro, mudhari'nya mudawiru, masdarnya mudawarotan.
ataupun Diwaro. diwaron. Amarnya Dawir. dawir nahi La tudawir. la tudawir isim fa'il, Mudawiru. mudawirun isim maf'ul, Mudawirun. mudawarun ya. Mudawarun. Makan zaman Mudawaru. mudawarun. Madi majhul Duwiro. duwiro mudhari majhul Yudawaru. yudawaru ya. Okey, nombor 3 mana bermesyuarat, syawara. Ya, madi sebut Sawaro. syawara mudhari Yusawiru. yusawiru, masdarnya Musawaratan. musyawaratan ya, ataupun Siwaro. Siwaro. siwaron. Amar Siwir. Sawir. sawir. Nahi la tusawir isim fa'il, Musawiru. musawirun isim maf'ul, Musawaru. musawarun makan zaman, Musawaru. musawarun madi majhul, Suwiro. suwiro mudhari majhul, Musawaru. yusawaru Oh, salah. Musawaru. waru. Waru. Okey, nombor 4, ia berkekalan, dawama. Mudhari'nya apa? Sebut. Madi dulu. Dawama sebut. Dawama. Yudawimu masdarnya. Mudawamatan. Amar ataupun Diwaman. Amar dawim. Nahi la tudawim isim fa'il, mudawimun isim maf'ul, mudawamun makan zaman, mudawamun madi majhul, duwima mudhari majhul, yudawamu. Okey. Sekarang ni nombor 5, beredaran, dal alif waro, dawaro. Okey, madi sebut. Dawaro mudhari yudawiru, masdar mudawaratan ataupun diwaron. Amar dawir. Nahi la tudawir isim fa'il, mudawirun isim maf'ul, mudawarun makan, mudawarun madi majhul, duwiro mudhari majhul, yudawaru. Ya, yang akhir iaitu ra alif waw dal, makna menghendaki, rawada. Cuba buat sebut rawada. Lagi yuro. Masdar
Muwadatan. Murawadatan. Ataupun Riwadan. riwadan. Amar, Rawid. rawid, nahi. Latu. Satu rawid, isim fa'il. Marawidun. Murawidun, isim maf'ul. Murawidun. Murawadun. Makan zaman. Murawadun. Murawadun, murawadun. Madi majhul. Ruwida. Ruwida, mudhari majhul. Yudawadu. Yurawadu. Yurawadu. Ya. Yurawadu. Ya. Okey, alhamdulillah, mumtaz semua. Ya. Bagus. Mumtaz. Jadi, jidan. Jiddan. Okey, untuk akan datang tamrin yang ke-37 ya. Tamrin 37. Tamrin 37.